Selamat lemai semua. Hafal pahut aku ngasuh mem nguhiang buah keladi. Tu benar nguhiang buah keladi tu kena ngihup lemai. Ini yang sedang digoreng guys. Yang sebelah sana tu. Yang itu udah mensaunya. Udah mensau. Senang aja ni guys. Resipinya sangat senang. Beli keladi yang sedang-sedang besar. Cuci, kupas, potong, cube kah, potong secukup-cukupnya lah. Dan lepas itu gaulkan, campurkan dengan garam sedikit. Kalau nak lada, campurkan dengan lada sedikit. Kemudian biarkan selama 4 atau 5 minit sebelum digoreng. Sekarang sediakan kuali, barulah kita sekarang menggoreng dia. Okey guys. Ini dia guys, yang sudah digaul dengan lada, dengan garam, dengan MSG saya rasa tak ada, sebab ini saya nak dia masin-masin dan berlada-lada, peppery sikit. Jadi sedap ni guys, sedap ni. Kita tengok juga. Fuyo. Ya, itu dia guys. Kita tunggu sehingga dia berubah warna dan kita terbalikkan dia. Okay. Itu yang sudah siap. Ditransferkan ke piring. Ditransferkan ke apa nama tu? Pinggan. Untuk minum petang ini. Ya. Sudah diterbalikkan guys. Ini yang sudah masak guys, yang sudah masak. Nampak tak? Yang sudah masak. Nyamainya. Selepas diangkatkan dari kuali, kita toskan dulu guys. Kita keringkan dulu minyak dia. Jangan letak ke dalam bekas terus. Kita toskan dia dengan alat untuk mengetos dia, strainer dengan strainer. Yang ini the last batch guys. Ini kumpulan yang terakhir nih. Itu dia guys. Ini yang terakhir. Jadi guys, pada saya keladi ni paling sedap dimakan dengan cili sos. Dengan sos cili. Ada sos cili juga. Ada sos cili kata Mem. Nanti kita tengok macam mana rupa dia sos cili itu. Tapi guys, ini sos cili bukan yang dalam botol lah. Saya rasa ini di blender sendiri. Iya, homemade. Sos cili yang homemade. Ya kak, botol punya kak?
Ini dia guys, sos cili yang homemade punya. Homemade chili sauce. Alright, untuk makan dia nanti. Bau pun sedap guys, baunya pun sedap. Anyway, kalau guys di luar sana suka dengan video ini, video masak keladi ini, goreng keladi ini untuk minum petang, silalah, jangan tengok saja guys, mohonlah please like, share, comment, and paling penting subscribe guys pada Alman Official. Api sudah ditutup guys, api sudah ditutup. Bermaksud prosesnya sudah selesai. Ini dia guys, ya, ini dia yang sudah masak guys. Kita tunggu batch yang ini. Kita toastkan sekejap, barulah kita transferkan ke dalam piring nanti guys. Okey, jangan lupa guys, jangan lupa like, share, komen dan subscribe Alman Official masak keladi. Masak keladi tapi bukan sup, masak keladi goreng. Ini dia rupa keladi goreng dia. Rangup di luar, lembut di dalam, crunchy at the outside but very smooth in the inside, kata orang putih. Betul ke tidak entahlah. Ini dia. Okey. Jadi kita tunggu dia pinjam makan guys. Kita kembali selepas ini untuk sesi pengetesan dia. Okey guys, stay tune. Okey, kembali lagi guys. Kembali lagi ke meja makan. Di mana yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di sini guys. Inilah keladinya yang sudah sedia, yang sudah masak, yang sudah sudah masak lah tu. Ya, okey guys, nampak Pak? Okey, jadi guys, itu sos dia, ini keladi dia, dan ini ini adalah kopi O kosong pink. Kopi O kosong pink. Ya guys. Okey. Kita sedia dulu guys. Kita nak menjamah dulu. Kita tengok dulu. Okey guys, kita coba keladi ini guys. Minum dulu. Kopi kosong. Itu cicah-cicah. Tretes. Nak ya boleh. Kadai. Kata sepuah bun. Sedap guys, sedap. Satu lagi guys, pada sesiapa yang tak mau makan masin, ini ramuan garamnya kita boleh tukar dengan cukup rasa. Tukar dengan cukup rasa. Tidak semua orang suka masin, dan cukup rasa itu memang cukup rasa kena dia. Memang cukup rasa kena dia. Jadi
untuk mengakhiri, izinkan saya minum makan padi kan. Minum makan padi. Jumpa lagi di lain video. Sedap kan? Sedap. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe Alnan Official. Bye bye. Peace. Bye bye.